Welcome to Multimedia University, the first Malaysian private university. In 1997, the Malaysian government took steps to transform the Malaysian economy from one that was goods and export centric towards one that relied on digital technology and emphasized services. Since its establishment, Multimedia University has grown in size, in stature, and in impact, both within Malaysia and across the globe. Now, Multimedia University is widely regarded and trusted for its innovative and useful programs. The university is trusted by the Malaysian government as well as numerous professional, governing, and assessment organizations across the world. Their trust is expressed in various rankings, agreements, and partnerships with the university. In fact, MMU currently holds a unique position. As one of the most preferred university across various industries in Malaysia, this preference is a result of years of hard work as well as the intrinsic nature of MMU. From the get-go, MMU has made it a point that it is part of the international community. It drew talent, input, and the knowledge from across the globe, and its deliverables were also to be enjoyed worldwide. Another an important aspect is MMU seeks to future proof its graduates. By opening the doors of entrepreneurship to its citizens, MMU seeks to help lay people to improve their economic standing without relying on existing job creators or even on existing economic models. Furthermore, by thinking in terms of helping various industries secure better qualified personnel, MMU has been able to come up with cutting edge academic programs, some of which have no parallel within the country or even the hemisphere. Thanks to this nimbleness, MMU has been able to help Malaysia break into new areas of national interest, which include financial engineering and content creation. Of course, MMU graduates are so sought after not only for their strong technical know how, but also because their strengths go beyond their academic obligations. Our academicians are also active. Throughout the years, they have collectively proven themselves to be very prolific, not just within the confines of academia, but also in the development of their respective industries. In short, MMU has led the private higher education sector in Malaysia for more than 20 years because. It has played an active role in the development of the nation. Where other institutions teach, we inspire. Where other institutions draw a map, we take the leap forward. Where other institutions opine, we do. The future is filled with uncertainty. What is certain, however, regardless of the myriad of issues that face Malaysia and the world, MMU will be there to help its students, graduates, as well as its community find a solution. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahummaftah alaina hikmata kawa'in syur'alaina min hazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Rabbana lana sudurana lana umurana min lisanina yafqahu Alhamdulillah. Dan terima kasih kepada semua yang join pada kelas pagi ini. Kita jangkakan dalam beberapa ratus orang lagi akan join insyaAllah. InsyaAllah cikgu akan mulakan kelas ini tepat pada pukul 10 pagi. Dan kita ada tetamu uh, special pada pagi ini. Sebenarnya cikgu Aizuddin punya kelas online ini memang ada secara regular. Lah. Tapi pada pagi ini, apa yang special pasal kelas hari ini ialah kita ada wakil daripada Multimedia University untuk share dengan pelajar-pelajar semua apa peluang untuk apakah universiti multimedia yang biasa kita dengar dan apakah peluang untuk melanjutkan universiti melanjutkan pelajaran ke sana. Jadi awak semua berada dalam situasi yang paling tepat. SPM tak lama lagi sebelum result SPM keluar awak dah boleh mohon universiti mana. Jadi insyaallah ini peluang yang terbaik. Untuk uh, mengenalkan diri sikit Cikgu nama Muhammad Azuddin bin Mat Yusuf seorang graduan daripada Multimedia University Melaka Campus tahun 2005. Cikgu graduate dalam Ijazah Kejuruteraan Elektronik. Apa yang special daripada MMU graduate ni, awak tahu sebelum cikgu graduate, cikgu dah dapat offer kerja. Daripada kilang yang antara yang terbesar di kilang multinational company, iaitu Intel. Satu kilang komputer di Penang. Sebelum kami dapat result akhir, syarikat-syarikat dah beratur nak hire cikgu dan rakan-rakan cikgu. Alhamdulillah, sebelum dapat result ketika kami datang ambil result dan convocation, kami semua dah bergelar uh, engineer. Uh, jadi itu sebenarnya kelebihan satu universiti yang fokus kepada teknologi macam MMU ni. Uh, MMU memang dia advance dari segi teknologi engineering. Kalau awak biasa tengok uh, movie animation, Bobo Boy, Agent Ali, itu semua adalah produk hasil tangan daripada uh, alumni. Jadi, alhamdulillah pada hari ini, uh, cik Ni Akilah binti Ni Abdul Majid, Manager of National Marketing and Enrollment, Multimedia University. Ada bersama-sama dengan kita dan beliau akan buat sedikit uh, enlightenment lah, sharing kepada kita semua macam mana kita nak apply ataupun apakah program dekat Universiti Multimedia. Jadi tanpa buang masa, cikgu nak serahkan uh, screen sharing dan mikrofon kepada Cik Ni Akilah. Silakan. Okay, thank you Cikgu Azdin. Uh, in in the intro tu macam dah men, menceritakan dah pasal MMU ni. <laughs> so thank you um uh, untuk uh, memberi peluang ini um, kepada pihak MMU. Uh, dan juga uh, assalamualaikum and uh, selamat pagi uh, kepada adik-adik yang join pagi ni. Um uh, terima kasih sebab join session ni juga dan terima kasih sebab Cikgu Azdin sudi untuk Berkolaborasi bersama MMU pada pagi ini um, Dan uh, apa tujuan kita um, ada pagi ini adalah untuk share sedikit tentang um, MMU um, secara amnya um dan juga apa peluang-peluang Ataupun apa step yang adik-adik ada lepas habis SPM uh, ke mana hal tujuan adik selepas SPM uh, untuk menyambung pelajaran dan sebagainya Okay uh, just a very short one uh, untuk just uh, cerita sikit lah pasal MMU Okay, ya Alright, Okay. So, um, MMU um, merupakan sebuah universiti swasta um, pertama di Malaysia. Ya. Yeah. Okay. So, um, kalau tengok dekat sekarang ni, dekat Malaysia kita ada banyak universiti swasta dan universiti uh, tempatan. Uh, um, Maksudnya universiti yang di bawah um, kerajaan lah. Tapi kalau untuk MMU, dia adalah sebuah universiti swasta dan juga dia adalah sebuah universiti di bawah Telekom Malaysia Berhad. So kalau adik-adik pernah dengar pasal TM dengar pasal Unifun dan sebagainya. Jadi MMU adalah sebuah anak syarikat dan sebenarnya um, uh, dia di banyak dibantu oleh Telekom Malaysia lah. Maknanya tele, sebab Telekom Malaysia nak menghasilkan graduan-graduan um, dan pekerja-pekerja uh, mahir untuk masa depan Malaysia lah basically. Alright, so kita setakat ni kita ada tiga kampus, kita berada di Cyberjaya, Melaka dan Johor. Kalau Cikgu Aizudin tadi dicerita cerita dia uh, daripada Melaka Campus dalam bidang kejuruteraan, kalau akak boleh share, apa ah, oh, akak lah. Akak kalau boleh akak boleh share, akak daripada fakulti um, uh, pekretis, uh, business management di Cyberjaya. Uh, dan grad pada 2012. Uh, so lebih kurang kita uh, alumni lah ni. <laughs> so uh, kita ada tiga kampus, Cyberjaya, Melaka dan Johor. Kalau di CyberJaya dan Melaka, kursus yang ditawarkan lebih kurang sama. Kita ada pengurusan, bisnes, kejuruteraan, IT dan computer science. Cuma di Melaka, kita ada pertambahan untuk fakulti undang-undang. Dan kalau di Cyber, kita ada fakulti of creative multimedia, multimedia kreatif ataupun dan juga komunikasi. Dan Johor, kita fokus kepada cinematic arts. Kalau adik berminat untuk menghasilkan filem dan sebagainya, boleh ke um, uh, fakulti di Johor. Right. dan ini adalah beberapa uh, beberapa fasiliti yang kita ada di uh, di Cyberjaya Melaka dan Johor campus lah um, kita akan ada dewan kuliah basically untuk adik-adik yang habis tamat belajar di peringkat SPM uh, semestinya bila nak masuk universiti nanti dia punya uh, apa experience pengalaman uh, pembelajaran semua adalah sangat berlainan um, cara adik belajar uh, mungkin tak sama dengan macam mana kita belajar di sekolah um, dia kelas dia lebih besar. Um, contohnya kalau kita ada dewan kuliah, kelas dia boleh memuatkan sampai 100 hingga 200 orang. Dan kemudian kalau kita ada tutorial session, barulah masuk kelas-kelas yang kecil macam di Innovate Lab dan sebagainya. Dan um, itulah membezakan kalau di peringkat uh, universiti dan sekolah sebab kalau di peringkat universiti, um, uh, para pen, uh, apa, lecturer dan sebagainya dia akan share tentang um, sesuatu topik dan kemudian adik kena lebih berusaha untuk faham dan mendalami topik tu uh, uh, untuk untuk completekan um, pembelajaran tu lah, alright, okay dan ini adalah fasiliti-fasiliti yang kita ada definitely kita walaupun kita fokus kepada pembelajaran tapi kita sangat Uh, penting kan juga pelajar-pelajar untuk aktif kepada uh, aktif dalam aktiviti-aktiviti uh, lain seperti aktiviti renang kalau macam adik nak join mana-mana jenis club uh, Contoh adik minat uh, apa berteater berkarya ber um, nak belajar language dan sebagainya kita ada pelbagai jenis uh, co-curriculum activities lah yang adik boleh join dan biasanya uh, one way or the other biasanya uh, ada Memang pelajar-pelajar akan juga join any activity yang kita ada supaya adik ada peluang yang um, selain daripada belajar maknanya adik, -adik ada peluang ataupun yang lain daripada uh, hanya textbook lah. Okay. So kita ada juga pelajar-pelajar antarabangsa dan ini boleh me, um, membesarkan lagi dan meluaskan lagi uh, apa, um, uh, circle of friends adik-adik. Okay. Dan ini, okey, kat sini yang adik um, yang akan nak tekankan sikitlah lah. So, jadi untuk pelajar-pelajar SPM, ada a few options. Biasanya apa yang kami akan buat adalah kita akan kongsikan um, pengalaman macam ni dengan adik-adik supaya adik-adik lebih tahu apa peluang yang adik-adik ada lepas SPM. So, lepas SPM, adik-adik ada -adik peluang untuk pergi ke peringkat asasi, uh, matrikulasi, diploma, tingkatan uh, kolej tingkat 6 dan juga O-Level. So biasanya O-Level, asasi dan Matrix dia hampir sama dalam satu, satu tahun punya program. Tapi membezakan adalah Matrix, uh, matrix ni dia dibuat di satu um, college yang memang dihaskan oleh pihak kerajaan dan biasanya student akan ambil terus ke um, IPTA lah, sambung ke IPTA. Tapi kalau asasi biasanya ditawarkan oleh universiti tersebut, yang kemudian ada ada pilihan untuk terus sambung ke universiti tu ataupun untuk pergi uh, apa explore ada universiti lah okay selepas so, asasi uh, tingkatan -tingkat enam pula dia adalah uh, setahun setengah dua tahun macam tu untuk adik habiskan. Um, konsep dia lebih kurang macam SPM tapi dia higher level uh, dan uh, diploma adalah dua tahun punya program yang biasanya diploma adik ada peluang untuk terus ke peringkat ijazah uh, tahun kedua dan uh, seterusnya lah jadi dia peluang tu berbeza-beza dan juga mengikut uh, capability adik sendirilah. Uh, kalau adik rasa adik nak okay, saya nak kurangkan masa belajar, saya nak terus uh, ambil asasi degree dan terus habis belajar, adik boleh ambil yang tu ataupun adik rasa macam saya mungkin nak faham dulu konsep um, apa apa di sebalik um, ijazah tersebut ataupun program tersebut dan kemudian baru saya nak lebih detail dalam mana-mana bidang kejuruteraan atau apa-apa pun lah ya. Okay. Dan selepas itu biasanya di peringkat ijazah dia akan uh, biasanya dalam 3 tahun hingga 4 tahun bergantung kepada program Jadi biasanya uh, untuk di peringkat universiti ada, -ada dalam uh, Proses dalam 3 hingga uh, uh, 4 hingga 5 tahun nak lah untuk menghabiskan pembelajaran okay. Jadi dekat sini uh, akan just share uh, ada aliran sains dan aliran bukan sains Basically kalau adik macam, okey semua pelajar-pelajar kat -pelajar sini um, semestinya ambil um, NMATS, uh, matematik tambahan. Dan tak semestinya adik ambil um, science stream ataupun uh, bidang yang uh, berkaitan dengan matematik tambahan. Tak bermaksud adik tak boleh ambil dalam bidang-bidang lain. Um, of course kita kalau adik ada minat dan um, apa suka kepada pelajaran matematik tambahan, fizik dan sebagainya. Mungkin adik lebih sesuai untuk masuk ke bidang kejuruteraan pelaan bidang IT dan computer science tapi kalau adik minat matematik tapi adik nak cuba explore benda lain adik still boleh ada peluang untuk masuk ke bidang perniagaan, undang-undang, multimedia kreatif dan sebagainya. Jadi dia tak semestinya apa yang adik belajar di peringkat SPM itulah yang menentukan apa yang akan adik belajar atau jadi di di masa hadapan. Jadi adik ada lagi peluang untuk explore benda lain yang adik mungkin minat. Okay dan seterusnya okey kalau dalam biasiswa dan sebagainya pula kalau di MMU kita ada beberapa jenis biasiswa kita ada biasiswa presiden biasiswa merit ini biasanya yang ditawarkan oleh MMU lah uh, kalau biasiswa presiden dia boleh memberi sampai 100% um, uh, tawaran uh, biasiswa untuk pelajar-pelajar dan biasiswa merit biasanya untuk pelajar yang untuk ambil. Um, yang mendapat keputusan yang bagus di peringkat diploma ataupun di peringkat ijazah dan kita tawarkan beasiswa untuk pelajar-pelajar inilah untuk membantu mereka dan juga memberi lebih semangat kepada mereka. Um, beasiswa kemasukan, insurance scholarship adalah untuk pelajar-pelajar yang kalau adik berminat nak ambil foundation untuk terus sambung ke degree, kita boleh tawarkan sehingga 50%. Dan uh, yang menariknya juga di MMU kita ada beberapa jenis pinjaman juga. Jadi tak semestinya kalau adik tak dapat beasiswa, Uh, atau beasiswa di MYN ataupun beasiswa daripada universiti ada uh, pada organisasi lain ada ada peluang lagi untuk belajar dengan uh, pinjaman daripada MARA ataupun PTPTN. PTPTN Okey uh, dan juga JPA sebagai beasiswa lah. Jadi be pinjaman MARA dia boleh um, menawarkan pinjaman uh, daripada 50% hingga 100% dan juga JPA uh, boleh menawarkan beasiswa kepada pelajar-pelajar bergantung kepada uh, program. -program uh, beasiswa beasiswa lain juga um, banyak uh, banyak organisasi lain yang dia sebenarnya tawarkan beasiswa juga kepada pelajar-pelajar. Jadi sebenarnya ada kena explore juga beasiswa mana yang ada available dekat luar. Uh, apa yang akak boleh bagi tips satu um, nak dekat uh, dengan keputusan SPM keluar ataupun sekarang ni pun dah boleh start cari sebenarnya. Adik boleh try search Malaysia Scholarships.my ataupun Google je Scholarship Malaysia 2021 misalnya dan dekat situ adik akan ada beberapa website yang dia terus senaraikan semua organisasi dan juga apa beasiswa yang ditawarkan oleh organisasi ini. Jadi am um, ada ada peluang untuk mendapatkan beasiswa um, daripada organisasi lah sebenarnya. Beasiswa sangat membantulah dia bukan untuk setakat um, um, untuk memberi wang um, untuk belajar-belajar tapi dia juga membantu untuk adik um, Uh, apa bekerja nanti dan sebagainya. Alright. Okay. Dan ini apa yang Encik Azulin cerita sikit lah tadi. So kita ada beberapa pelajar daripada uh, MMU yang dah berjaya juga macam um, uh, Gas Abu Bakar. Dia adalah pengarah filem uh, Police Polis Evo, uh, um, Nizam Razak, uh, apa, uh, Managing Director untuk Anime Monster untuk Popo -Pop Boy -Pop dan sebagainya. Dan tak payah pergi lah jauh lah kalau kita boleh ulang balik Encik Guazudin pun daripada MMU juga. So kita ada banyak talent-talent di MMU yang um, pengakhiran dia ataupun permulaan di selepas MMU uh, bukan setakat dalam bidang um, dia sahaja. Dia boleh explore macam-macam lagi dan uh, explore apa kelebihan-kelebihan dia. Jadi uh, itu sahaja perkongsian um, pada hari ini. Hopefully adik-adik dapat um, some input dan juga um, insights lah daripada akak hari ini. Dan juga hopefully adik akan dapat Uh, lebih banyak ilmu daripada Cikgu Aizuddin. Um, definitely, Cikgu Aizuddin um, sangat uh, berbakat dalam bidang ini dan juga um, hopefully adik dapat ilmu um, yang berguna untuk digunakan untuk SPM. Dan all the best untuk SPM. Uh, jangan putus asa, don't give up. Um, ada banyak lagi peluang yang menanti. Mungkin apa yang berlaku sekarang ini akan memberi peluang untuk adik lebih bagus, uh, memberi peluang untuk adik lebih banyak masa untuk belajar dan sebagainya right? Okay, so thank you so much uh, for the session. Um, hopefully, yeah, nanti kita jumpa-jumpa, okay? Alright, thank you, Cikgu Zidin. Terima kasih, Cik Akilah daripada Multimedia University. Terima kasih banyak kepada semua pelajar okay, yang tekun mendengar. Eh. Jadi insya Allah awak pun tak jauh lagi ke orang kata tertiary education. Awak dah keluar daripada universiti, daripada sekolah. Nak pilih universiti, ini satu option. Insya Allah ini adalah antara option terbaiklah yang kita ada di Malaysia. Okey, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan untuk Cik Akilah. kalau ada apa-apa soalan boleh type eh. Ramai yang tengah chat, yang private message cikgu ni. Cikgu nak kalau boleh awak chat dekat ni, public room. Dekat public room supaya semua orang boleh baca. Ataupun buka video boleh tanya, buka mic. Anyone kalau ada apa-apa soalan tentang MMU, kalau tak ada apa-apa, cikgu akan teruskan kelas lah. Ah, okay, okay. Kalau ada nak PM, nak message tu kemudian kita boleh sembang eh. Jadi kalau tak ada apa-apa, cikilah. Terima kasih banyak sekali lagi. Ah. Terima yes, kasih cikgu. Okey, bye, bye bye. Nanti kita jumpa bye. minggu depan eh. Okey, insya-Allah. Okey. Alright. Jadi semua sekali, cikgu sekarang akan mulakan kelas kita. Insya-Allah. Okey, bagi pelajar yang biasa join kelas Cikgu Aizuddin. Mungkin awak dah biasalah dengan saya Cikgu Aizuddin macam mana. Pertama sekali, Cikgu akan ulang kaji sedikitlah. Ah okey. Cik ni Akilah dia tinggalkan kontak kontak number dekat situ. ramai yang message ni, yang private message saya. Saya rasa better private message Cik Akilah terus. Okey. Ambil nombor telefon. Kalau ada apa-apa nak tanya pasal MMU, terus uh, WhatsApp Cik ni Akilah eh. Okey. Uh, jadi sekarang cikgu nak teruskan kepada agenda kita pada hari ini yaitu kita akan ulang kaji review paper percubaan 2020 daripada beberapa negeri yang cikgu ambil dan cikgu compile untuk dua topik eh pada dua jam ini kita akan bincang dalam dua topik iaitu pembezaan dan pengamiran. Dua topik ini kebiasaan pelajar rasa susah. Rasa susah. Dia sebenarnya tak susah. Ha, kalau kita tahu dia punya uh, kaedah dan kita tahu dia punya strategi yang betul, insyaAllah dua topik ini akan membantu kita lah. Dan dua topik ini iaitu pembezaan pengambilan ini dikenali juga sebagai calculus. Bagi orang yang nak belajar kejuteraan, awak nak sambung belajar dalam bidang teknologi, sains, kejuteraan, topik calculus ni awak akan jumpa dengan banyak di universiti nanti. Okey, jadi nak tak nak memang kita kena kuasai daripada peringkat sekolah. Kalau kita faham daripada peringkat sekolah, topik ini akan membantu senang di universiti nanti. Especially orang yang nak sambung pelajaran dalam bidang kejuruteraan. Okey, tanpa buang masa, cikgu nak ulang kaji sikit. Soalan pertama ini adalah soalan daripada bab pengamiran. Bab pengamiran, cikgu nak cerita sikit sebelum kita tengok soalan. Eh. Okey, cikgu nak kalau boleh, awak semua aktiflah dalam dekat ruang chatting kita tu chatting itu cikgu akan buka untuk awak tanya soalan, untuk awak respon. Kalau awak segan nak buka mic, boleh guna chatting, chatting room. Memang cikgu akan tengok dan cikgu akan jawab. Jadi cikgu tak nak simply one way communication. Cikgu je bercakap. Cikgu nak kadang-kadang awak juga yang bercakap, bertanya soalan dan respon. Okay. Thank you semua yang respon. Tanpa buang masa, mari kita pergi ke Uh, topik yang pertama, soalan yang pertama iaitu pengamiran. Cikgu cerita sikit pasal pengamiran. Pengamiran ni untuk kuasai pengamiran ini dua subtopik kita perlu kuasai. Dua perkara lah, dua bahagian besar. Yang pertama, kaedah pengamiran tu sendiri. Kaedah tak susah, kaedah mudah je. Kaedah ada dua. Cikgu akan ulang kejap lagi, dua kaedah pengamiran. Dan kita ada tiga aplikasi pengamiran. Ini pun cikgu akan ulang sikit sebelum kita tengok soalan. Ini je yang kita kena kuasai. Dan bila kita kuasai lima perkara ini, insyaAllah bab pengamiran itu pusinglah Kau mana pun kita akan boleh jawab. Okey. Kaedah pengamiran yang pertama ialah macam mana kalau kita nak kamirkan contohnya eh, 2x kuasa 2 tolak 3x tambah 4. Ini pengamiran kaedah yang pertama yang paling asas iaitu awak tengok dalam dalam uh, ungkapan ini ada 2x kuasa 2 x itu kita panggil pemboleh ubah eh 2 dekat depan itu kita panggil pekali Dua dekat atas x itu kita panggil kuasa jadi apa yang kita akan buat ialah kita ambil kuasa bagi pemboleh ubah x itu kita darab dengan pekali dekat depan jadi empat. X. Kuasa bagi X itu kita tambah 1 dan kita bahagi dengan kuasa baru. Itu kaedah pengamiran yang pertama. Okey. Jadi awak buat satu sebutan demi satu sebutan. Buat satu demi satu. Tolak 3X akan jadi tolak 3X kuasa 2 per 2. Tambah 4 akan jadi tambah hmm. 4X. Dan disebabkan ini adalah pengamiran tidak tentu. Pengamiran tidak tentu ini bermaksud tidak ada had ...pada pengamiran ini, maka kita tambah C dekat belakang. Nah, jadi ini adalah kaedah pertama yang paling simple. Okey, cikgu ulang kaji uh, sepintas lalu, kemudian baru kita tengok soalan. Kaedah yang kedua ialah... Okay, cikgu padam dulu. Kaedah yang kedua ialah... Kalau awak nak kamikan, contohnya 2X-3 kuasa 4 DX. Macam mana kita nak buat pengamiran kalau kita tengok suatu fungsi itu berada dalam kurungan. Kurungan itu berkuasa selain satu dan dalam fungsi tersebut X dia adalah berkuasa linear. Kuasa satu lah awak tengok dalam ni X dia kuasa satu linear. Maka pengamiran kita buat ialah dengan cara kita kamirkan kurungan. Okay, apa kita masuk kamirkan kurungan. Kuasa kurungan itu kita tambah dengan satu jadi kuasa lima. Kuasa kurungan tambah satu dan bahagi dengan kuasa kurungan yang baru, bahagi dengan 5 dan ha, step ni kena ingat. Immediately awak tambah, awak darab dengan perkali bagi X. Ha, ini adalah kaedah pengamiran yang kedua. Okay. Harapnya awak masih ingatlah benda-benda ni. Sebab kalau tak ingat benda ni memang tak boleh buat lah topik pengamiran ni. Okey, satu lagi kaedah yang ketiga. Cikgu tersilap tadi. Sebenarnya ada tiga kaedah. Eh? Iaitu kaedah yang ketiga ini hampir sama dengan kaedah nombor dua. Tapi kali ini awak tengok X itu berkuasa bukan satu. Contohnya 2X kuasa dua. Contohnya macam ni. Bila awak jumpa situasi macam ni, awak tak boleh buat guna kaedah yang pertama tadi. Tak boleh lagi. Okey? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Kerana X dia bukan linear dah. Jadi kalau kita jumpa situasi yang nombor tiga ni, kejap lagi ada contoh yang akan men, yang kita akan solve. Apa yang kita kena buat ialah kita kena kembangkan dia dulu. Ha, ya, yeah. Alia kata kena kembangkan. Okey, beza nombor dua dengan nombor tiga ni kuasa pada x saja. Yang nombor dua tu x kuasa satu. Yang nombor tiga ni x kuasa dua. Yang dress sama. Jadi yang nombor dua senang nak kem, uh, nak kamerkan, yang yang ketiga ni terpaksa kembangkan. Jadi kita kembangkan dulu kita tak buat lagi pengamiran, kita buat pengembangan 4x kuasa 4, kuasa 2 kan sebutan ini. Okay, 4x kuasa 4, tolak 2 darab 2x kuasa 2 darab negatif 3, jadi negatif 12x kuasa 2, 2 darab sebutan pertama, darab sebutan kedua, 2 darab 2x kuasa 2 darab negatif 3, jadi negatif 12x kuasa 2 dan negatif 3 kuasa 2, 9, Ha, jadi dekat sini baru kita buat pengamiran. Bila kita dah kembangkan, baru kita buat pengamiran lah. 4x kuasa 5 per 5 tolak 12x kuasa 3 per 3 tambah 9x tambah C. Ha, then boleh ringkaskan dan boleh continue lah. Kalau buat method macam atas, eh, HP HP ni kalau boleh awak reply dekat main chatting room eh. Jangan reply dekat private. Supaya semua soalan yang kita tanya dan yang cikgu boleh respon semua orang boleh faham. Cikgu tak payah darabkan. Ah okey. Ah, soalan daripada Fatin. Macam mana tahu guna kaedah nombor 2 dan nombor 3? Kaedah nombor 2 ni Fatin, awak akan awak akan perasan x dalam kurungan ini berkuasa 1 dia hanya untuk x yang linear saja kuasa satu. Selain daripada x kuasa satu, awak kembangkan dia. Awak boleh guna kaedah nombor dua. Kena guna kaedah nombor tiga. Contohnya x kuasa dua. Contohnya x kuasa negatif satu. Kuasa negatif dua. Contohnya kuasa satu per dua. And the rest lah. Jadi kita terpaksa kembangkan dia. Selain daripada <tuh> kaedah nombor tiga ini sebenarnya sama dengan kaedah nombor satu kaedah nombor tiga ni lepas kita kembangkan ini eh lepas kita kembangkan dia dah jadi nombor satu kaedah nombor satu lepas kembang lah sebelum kembang <coughs> okay nak tanya kenapa kaedah nombor tiga tak daratkan kenapa tak darat empat darat empat Bukan 4 darat 4, Nasuhah. Ini bukan pembezaan. Eh. Ini pengamiran. Ha, jadi ha, Ya, yeah. pembezaan kejap lagi cikgu tunjuk. Okey, tengok eh. Okey, cikgu check sekali lagi. Ah, okey, betul. Kaedah nombor satu ada silap. Ah, ya, yeah, betul, betul, betul. Okey, cikgu betulkan. Kat sini dua. Okey, thank you. Betul. Okay. Sorry eh. Cikgu ada kesilapan kat situ. Jadi kalau awak confused, cikgu fahamlah sebab cikgu yang confused. Jadi saya yang pertama tu sebenarnya 2x kuasa 3 per 3, 3x kuasa 2 per 2 tambah 4x. Okay. Ini dah betul dah. Okay. Nasuh. Okay. Sorry eh. Sorry kepada yang confused. Alright. Cikgu teruskan. Okay ke? Cikgu teruskan. Ada tiga kaedah pengamiran dan kita akan continue dengan aplikasi pengamiran. Okey, saya teruskan eh. Untuk aplikasi pengamiran, ada tiga aplikasi pengamiran yang kita akan tengok daripada contoh-contoh. Iaitu yang pertama, kita kamirkan untuk menukarkan fungsi kecerunan. Ini kita panggil fungsi kecerunan. Untuk dapatkan fungsi lengkung yang asal balik. yang ini kita guna pengamiran. Okay, kita guna kamiran untuk menukarkan gradient function fungsi kecerunan kepada kecerunan lengkung ataupun fungsi lengkung. Okay, ini kita akan guna pengamiran. Yang kedua, kita guna pengamiran ini Apabila kita ada fungsi lengkung, kita kamerkan dia untuk dapat area. ini pun kita guna kita guna pengamiran. Okey, awak nampak dia punya flow. Kita kamerkan dy dx, kita dapat y. Kita kamerkan y, kita dapat area under the graph. ini adalah aplikasi kedua pengamiran. Cikgu cerita sikit pasal area under the graph. Eh? Katakan, eh, cikgu cerita. Kami kan dalam bahasa Inggeris kita panggil integration. Katakan, cikgu ada satu fungsi. Iaitu fungsi tersebut katakan y sama dengan fx. Y sama dengan fx ini bermaksud Y dalam sebutan X lah. Mungkin Y tu adalah 2X kuasa 2 tolak X tambah 3. Ataupun kalau Y tu linear, Y sama dengan 3X tolak 1. Whatever eh. Y equals to FX berarti Y dalam sebutan X. Okay. Katakan cikgu ada satu lengkung namanya Y FX. Katakan ini adalah boundaries dari A ke B. Okay. Boundary dari A ke B. Yang mana boundary ini cikgu nak cari dia punya area dia dekat sini yang berada di bawah lengkung y kepada paksi x. Jadi cikgu nak cari this area. Macam mana kita nak guna pengamiran. integration? Kita akan guna pengamiran dengan cara awak tengok eh. Kawasan ini sebenarnya kita boleh pecahkan kepada beberapa jalur yang kecil. Ha, kita beberapa jalur yang kecil sebagai contoh, cikgu pecahkan dia menjadi satu stripe, eh, satu jalur yang kecil. Yang mana stripe ini, dia punya ketinggian dia, kalau awak perasan, dia punya ketinggian ni. Eh, cikgu. Oke, okay. dia punya ketinggian ini ialah y. Ketinggian dia, ketinggian stripe tersebut adalah y. Dan dia punya lebar dia adalah suatu nilai x yang kecil. small x ataupun kita panggil delta x ataupun dx. dx ni bermaksud small x, very small value of x. Jadi lebar dia adalah dx, tinggi dia adalah y. Ini adalah satu stripe. Jadi area untuk satu stripe ini, area luas dia, yang cikgu warna merahkan ni, area dia which is small area, kita panggil dA, small area. Iaitu y darab dengan dx. Lebar darab tinggi. Tinggi dia y, lebar dia adalah dx. Okay. Jadi untuk satu stripe, luas dia adalah DA. Kalau untuk area total area daripada A ke B kita kena tambah DA pertama, stripe pertama, stripe kedua, stripe ketiga, stripe keempat. Kita kena tambah semua stripe. Tapi kalau stripe itu very small dan yang kita tambah itu maka total area ialah sebenarnya integration y dx. Integration ini sebenarnya adalah hasil tambah summation of at first area dengan second area dengan third area. Ini datangnya formula A sama dengan Y dx. Yang mana A darab D, Y darab dx ini sebenarnya adalah luas satu satu jalur. Satu jalur yang kecil. Tambah-tambah-tambah semua, kita akan dapat total area. Daripada mana ke mana? Dari A ke B. Okay, jadi ini adalah bagaimana rumus luas di bawah lengkung diperoleh dengan menggunakan pengamiran ataupun integration. Sama juga kalau kita ada, cikgu tunjuk alternatively, kalau kita ada suatu lengkung macam ni, y sama dengan x sama dengan D, x sama dengan fy. Okay, kita nak cari area macam ni kat sini. Jadi ini adalah a sama dengan x dy. Daripada a ke b. Sama ya. Eh? Okay, dah yang sama. Okey, jadi cikgu tunjuk ini adalah bagaimana luas di bawah lengkung diperoleh dengan jalan pengamiran. Sekarang cikgu nak tunjuk aplikasi ketiga iaitu volume of revolution. Okey, volume of revolution. Volume of revolution ataupun isi padu janaan ni macam ni eh. Cikgu nak cerita sikit macam mana. Katakan cikgu ada suatu fungsi yang sama tadi. Y sama dengan Fx. Dan cikgu ada satu kawasan area yang mana this area cikgu shade sekali lagi. Cikgu lorekkan dia. Adalah seperti ini. Jadi kalau soalan tanya, cari nilai luas di bawah lengkung ataupun luas kawasan belorek. Kita tahu nak cari dia menggunakan pengamiran y dx. Sekarang soalan kata, jika kawasan belorek ini diputarkan 360 darjah pada paksi x. Okey, kawasan ini diputarkan 360 darjah pada paksi x. Cari isi padu yang terbentuk. Jadi area ini dia akan kisar, dia akan menghasilkan isi padu. Uh, this isi padu kita boleh kira juga. Okay, tengok eh, macam mana kita nak kira isi padu. Uh, this area, kalau kita putarkan, cikgu lukis, cikgu buat sedikit bayangan. Okay, two dimensional punya, uh, three dimensional punya diagram, uh, gambar raja. Cikgu cuba gambarkan kepada awak. Jadi kalau kawasan tersebut dibentuk, kita akan dapat satu area, satu kawasan, satu isi padu yang berbentuk macam ni. Kalau cikgu colorkan dia. Okey. Jadi Adik. Okey, jadi kita dapat satu isi padu. Cikgu nak cerita eh, macam mana rumus isi padu ni keluar. Dengar betul-betul. Katakan cikgu ambil gegaji, cikgu ambil pisau dan cikgu potong this volume. Cikgu potong jadi satu slice. Satu slice yang nipis je. Yeah. Cikgu ambil volume ni dan cikgu keluarkan ke tepi. Jadi slice itu daripada pandangan depan adalah satu bulatan. Ini adalah paksi X lah. Adalah satu bulatan. Yang mana bulatan ini mempunyai jejari, ini jejari dia. Jejari dia bersamaan dengan y. Okey, ketinggian lengkung daripada paksi x itu adalah jejari bagi bulatan ini. Okey. Jadi apakah luas bulatan? Apakah luas permukaan ini? Luas dia ialah y ataupun pi y kuasa 2. Ini adalah dia punya luas ataupun kita panggil keratan rentas. Luas keratan rentas untuk isi padu yang ter terbina ini adalah pi y kuasa 2. Okay, boleh faham tak sampai sini? Cikgu slicekan satu, buat keluar ke tepi. Dia punya cross sectional area, keratan rentas dia adalah pi y kuasa 2. Kenapa y kuasa 2? Kerana jejari dia adalah y. Lagi besar nilai y daripada paksi x, maksudnya lagi besar jejari dia daripada pusat dia paksi X. Dia lagi jauh. Okey, jadi sekarang satu slice ini mempunyai ketebalan dia. Okey, ketebalan ni ketebalan ini ialah dx. Small value of x, dx, ketebalan dia. Jadi, kalau cikgu nak cari satu isi padu, untuk satu slice, satu disk ini kita panggil disk eh, slice ataupun disk. Isi padu untuk satu disk iaitu DV. DV ini adalah bermaksud isi padu kecil untuk satu disk. Iaitu kita kena darab cross cross sectional area dengan tebal dia. Dengan dia punya tebal. Okey. Jadi isi padu satu disk adalah cross sectional area darab dengan dia punya thickness. Thickness dia adalah dx. Jadi kalau kita nak cari total isi padu, total isi padu, kita kena tambah semua disk itu punya isi padu. Okey, itu adalah pengamiran pi y square dx. Pengamiran itu bermaksud tambahkan setiap small volume, small volume tadi tu, tambahkan semua sekali untuk mendapat complete volume. Jadi daripada mana ke mana? Dari A ke B. Okey, jadi ini adalah isi padu yang terhasil apabila shaded region tadi tu, asalnya shaded region saja, asalnya area, dikisarkan pada paksi X, dia menghasilkan satu volume. That volume kita boleh dapat dengan pengamiran pi y square iaitu cross sectional area. Pi y square adalah cross sectional area. Darab dx iaitu thickness dan kita kamerkan dari A ke B maknanya kita tambahkan semua sekali dari A ke B. Ha, itu sebenarnya Datang formula volume Cikgu harap dengan cikgu explain Benda ni lebih mendalam sedikit Mungkin awak tak pernah uh, Konsep ni awak tak diterangkan Dalam kelas, jadi masa ni cikgu explain Sebab kalau awak tahu Pasal macam mana formula ni datang Mungkin next time lebih senang untuk Apply benda ni Okay, boleh faham eh Okay ke tak okay sebelum kita tengok soalan Cikgu baru cerita Konsep baru ni, konsep pengambilan Okey. Okey. Alright, mari kita tengok soalan yang pertama. Okey, kita tengok sama-sama. Ini adalah soalan yang keluar daripada percubaan negeri Kedah tadi telah cikgu, iaitu soalan kertas 1. Dia kata, diagram 7 shows the curve y square equals to x plus 4. Intersects the x-axis at A and y-axis at B and C. Jadi dia kata, kerf ini mempunyai pintasan X dekat A, pintasan Y dekat B dan C. Soalan tanya. Cari isi padu janaan kawasan berlorek R yang dikisar 360 darjah pada paksi Y. Okey, dengar eh. Untuk kisaran pada paksi Y, okay. cikgu tak cakap lagi lah untuk kisaran pada paksi Y. Contohnya, cikgu ada satu fungsi dekat sini x sama dengan fy. Fungsi x dalam sebutan y. Okay. Cikgu ada satu area dekat sini. Dari A ke B. Yang mana this area. Cikgu shadekan dia. Cikgu lorekkan dia. This area. Kalau this area. Kita putarkan pada paksi Y. Okay. Dia akan membentuk satu volume yang nampak macam nampak macam silindirlah tapi dia bukan silinder eh dia dia volume uh, irregular volume yang mana this volume sebenarnya sama macam tadi konsep tadi cikgu ambil satu slice dekat tengah uh, this slice adalah mempunyai cross sectional area macam ni slice yang cikgu potong dekat tengah tu dia mempunyai cross sectional area cross sectional area dia adalah pi x square. Kenapa pi x square? Dia punya jejari adalah x. Dia punya jejari adalah x. Jadi pi x square adalah cross sectional area untuk volume tersebut. Keratan rentas bagi isi padu tersebut. Jadi dia punya thickness adalah dy. Thickness dia adalah dy. Okey, ketebalan dia. Jadi total volume dia adalah pengamiran pi x square dy dari a ke b. Dari a ke b. Jadi ini adalah Isi padu volume. Isi padu volume yang terhasil daripada revolution about y-axis. Okay, revolution about y-axis. Oh, Jadi in in general, secara umum dia macam ni. Secara mudah je lah. Cikgu nak bagi awak ingat secara mudah. Nurin, dia bukan silinder. Ni bukan kon. Dia boleh jadi any type of isi padu, tapi konsep yang kita hasilkan bentuk ni ialah cross section area bulatan tadi, darab dengan dia punya ketebalan, ketebalan dia, dia punya dia punya x itu jari itu adalah berubah-ubah. Dia berubah dengan nilai x dia lah. Kalau silinder x itu dah fix. Kalau X itu sudah fix, dia akan jadi silinder. Tapi kalau X itu bukan fix, suatu nilai yang berubah, dia bukan jadi silinder lah, dia jadi benda lain. Tapi konsep untuk cari volume, sama. Okey, sebagai contoh, eh, cikgu bagi satu contoh yang simple. Katakan cikgu ada satu straight line, iaitu Y sama dengan 2X. Okay. Y sama dengan 2X. Kalau cikgu nak cari area yang berada di bawah ni. Daripada kosong ke tiga. Area yang berada di bawah lengkung bersempadan dengan paksi X. Okey, macam cikgu shade ni. Macam mana kita nak kira? Area ini okay, bersempadan dengan paksi X. Jadi formula dia adalah ...kita kena kami terhadap DX. Y DX. Okay, Y DX. Daripada mana ke mana? Dari kosong ke tiga. Jadi kalau itu adalah area yang berada di bawah... ...lengkung terhadap paksi X. Jadi bila kita nak buat pengamiran... ...kita gantikan 2X DX kosong ke tiga... ...dan kita akan dapat jawapan lah. Okay. Katakan... ...curve yang sama ataupun straight line yang sama... Tapi kali ini cikgu nak cari dia punya area daripada deadline ke paksi Y. Okay, from A to 3. From A to 6. Jadi cikgu nak cari this area. Katakan this area, cikgu shade dia dengan warna hijau. Cikgu nak tunjuk contoh eh. Macam mana kita nak guna formula area dan isi padu dalam menyelesaikan problem. Kalau cikgu nak cari this area yang berwarna hijau yang ni. Ingat. Bila awak nampak dia bersempadan dengan paksi Y. Ni. Bermaksud this area is under the curve towards Y axis. Bersempadan dengan paksi Y. Kita nak cari dia punya area adalah kita kena kame terhadap paksi Y. DY. Okay. DY. DY itu, dia punya pasangan dia adalah X. Okay, DY itu, dia punya uh, paksi yang bersempadan dengan luas itulah. Daripada mana ke mana, daripada 1 ke 6. Jadi, awak nampak dekat sini, kalau kita nak kamekan terhadap paksi X, kita ambil Y DX. Kalau kita nak kamekan terhadap paksi Y, kita ambil X DY. Ha, jadi, pengamiran awak tengok, awak nak kamekan terhadap paksi apa? Daripada that function, that curve ataupun that straight line kepada paksi apa? Kepada paksi X ke kepada paksi Y? Jadi kalau kepada paksi Y, area dia mesti bertempek dengan paksi Y. Kalau kami terhadap paksi X, area dia mesti bertempek dengan paksi X. Okey, untuk area kita tengok sempadan dia dekat mana? Paksi Y atau paksi X. Tetapi untuk isi padu, dengar eh. Untuk isi padu dia punya formula bergantung kepada axis of revolution, paksi putaran tadi. Kalau dia kata kalau dia kata kawasan ini, tengok eh, ya, cikgu buat sekali lagi. Kawasan ini walaupun dia bertempek dengan paksi x tetapi untuk dapatkan isi padu dia boleh putar mana-mana arah dia nak. Soalan boleh kata, cari isi padu jika kawasan yang berlorek ini diputarkan 360 darjah pada paksi Y. Pada paksi X, sorry. Yang ini, untuk dapatkan isi padu dia, kita kena cari DX dekat belakang. Dia punya paksi kitaran iaitu menyebabkan kita mesti buat integration terhadap DX. Okey, jadi paksi kitaran adalah paksi x, maka integration dia adalah dx. Jika dx itu bermaksud thickness adalah dx, dia punya cross sectional area adalah pi y square. Daripada mana ke mana? Dari a ke dari a ke b ataupun kosong ke tiga dalam kes ni. Okey, boleh faham eh? Jadi ini adalah isi padu yang terhasil daripada kisaran kawasan segitiga yang berloreh hijau itu diputarkan pada paksi X. Dan kalau awak perasan, bila dia kisar macam tu, dia akan membentuk satu kawasan, satu isi padu. Sebenarnya isi padu tersebut adalah satu regular shape yang kita boleh kira dengan menggunakan formula. Regular shape tersebut kita panggil kod. Kebetulanlah segitiga ni akan menghasilkan kod. Jadi kalau kita tak nak guna pengamiran, kita boleh guna kod. Kon dia adalah berbentuk macam ni eh. Kon dia berbentuk macam ni. Yang mana ini kita panggil jejari kon. Ya, awak kena carilah jejari kon ni sama dengan 6. Jejari kon sama dengan 6. Dan ketinggian kon yang ini kita panggil ketinggian kon sama dengan 3. Jadi kalau that triangle yang shaded triangle itu dikisarkan pada 360 darjah pada paksi X, kita akan dapat satu kon. Cone okay. Kon ini guna guna formula kon pun boleh. Pi R square H ataupun kalau kita nak guna pengamiran pun boleh. Pengamiran kita adalah daripada kosong ke tiga pi Y square dx pun boleh. Dua-dua pun boleh. Kalau awak kamekan yang pertama, awak akan dapat jawapan yang sama dengan yang kedua. Menggunakan formula boleh, menggunakan rumus pengamiran pun boleh, menggunakan rumus luas uh, isi padu pun boleh. Okey. Boleh faham tak sampai sini? Cikgu cuba simplifikan benda ni bagi awak faham. Area yang sama, ah ha, tengok cerita tak habis lagi. Area yang sama yang berwarna hijau ni soalan boleh pusing dia kata jika kawasan yang berlorek ini diputarkan 360 darjah pada paksi Y. Pun boleh. ah ha, tak ada masalah. Area yang sama walaupun dia bertempek dengan paksi X, dia boleh diputarkan dan kita boleh cari isi padu yang dihasilkan oleh kawasan yang berlorek ini diputarkan pada paksi Y. 360 darjah pada paksi Y. Okey. Kalau dia diputarkan pada paksi Y, apa yang berlaku ialah, cikgu lukis eh. Apa yang berlaku ialah, kita akan dapat satu isi padu. Isi padu tersebut adalah berbentuk macam silinder yang yang kosong dekat tengah. Okey, silinder yang kosong dekat tengah. Silinder tersebut dia macam uh, macam silinder tapi dekat tengah tu adalah satu kon yang dibuang kita ada kon dekat tengah silinder itu yang dibuang. Ha, jadi awak nak cari isi padu dia, awak kena cari total silinder, total silinder semua sekali, then awak buang dengan kon kat tengah tu. Kon yang cikgu warnakan dengan warna merah ni. ini kon ha, yang awak kena buang. Apabila soalan tanya bentuk soalan macam ni lah. Okay. Silinder yang warna hijau semua sekali tolak dengan cone kat tengah. Jadi, macam mana nak dapatkan cone kat tengah tu boleh guna formula cone. Macam mana nak dapatkan silinder kat luar tu pun boleh dapat guna formula silinder. Jadi dalam kes ini kita boleh dapat isi padu dengan cara kita tolakkan dua isi padu. Silinder tolak cone kat tengah dapat isi padu yang dijana oleh kawasan berlorek hijau pada paksi Y. Okey, jadi bergantung kepada soalan lah. Soalan isi padu ni, dia boleh pusing pada paksi X, dia boleh pusing pada paksi Y. Alright, mari kita tengok soalan yang pertama eh. Dikata cari isi padu janaan kawasan berlorek R yang dikisarkan 360 darjah pada paksi Y. Pada paksi Y bermaksud ini paksi Y. Dilorekkan pada paksi Y, kita kena... Ha, kita kena kamek pada paksi Y lah. Okay. Jadi, awak bayangkan eh. Kawasan berlorek ini sebenarnya, kalau kita tak ambil kira kawasan yang tak berlorek itu, kita ambil kira sebagai segi tiga semua sekali. Ha, okay, abaikan dulu kawasan yang tak berlorek itu. Kita pusingkan segi tiga ni pada paksi Y, kita akan dapat satu cone. Ha, cone yang besar lah. Cone yang besar. Cone dia berbentuk macam ni. kon yang besar yang mana kon ini mempunyai jejari tapak dia bersamaan dengan kita tak cari lagi dan ketinggian dia adalah kita tak cari lagi dia punya pintasan y jadi kita kena cari dulu setiap nilai-nilai pintasan x dan pintasan y ini supaya kita tahu kita nak tolak apa dan nak cari jejari dan ketinggian kon okey mari kita kira dulu sebelum kita buat pengiraan isi padu eh ini adalah garis lurus untuk dapatkan pintasan Y, awak gantikan X sama dengan kosong, Y sama dengan 6. Jadi dekat sini 6. Okey, ketinggian kon itu adalah 6. Dan dekat sini adalah X sama dengan Y sama dengan kosong, Y sama dengan kosong, X sama dengan negatif 6. Ganti je lah, dekat sini adalah negatif 6. Jadi pintasan Y dan pintasan X untuk lengkung untuk garis lurus ini ialah 6 dan negatif 6. Okey, kejap cikgu jawab soalan Nelly eh. Kalau dia tanya volume untuk 180 darjah, kejap lagi cikgu jawab soalan Nelly. Cikgu terangkan dulu soalan ini sampai habis. Thank you Nelly. Okey, jadi apa yang awak kena buat ialah menggunakan 6 dan negatif 6 ini kita dah boleh dapat isi padu kon lah. Okey, tapi cikgu nak cari dulu apakah koordinat A dan B. B dan C supaya bila cikgu nak tolak kejap lagi cikgu boleh terus buat pengiraan eh. Untuk soalan untuk dapatkan titik A, B dan C awak kena guna lengkung inilah. Dekat titik A, di titik A lengkung itu mempunyai Y sama dengan kosong. Di titik A eh. Y sama dengan kosong. Jadi X dia sama dengan negatif 4. Jadi A ni sebenarnya negatif 4. Nanti je. Dekat titik B dan C B dan C, Nilai Y dia ialah apabila X sama dengan kosong. Jadi awak gantikan X sama dengan kosong. Y kuasa 2 sama dengan 4. Jadi Y sama dengan tolak 2, tambah 2. Okey, plus minus 2. Jadi Y dia yang pertama adalah 2 dekat sini dan negatif 2 dekat sini. Okay, sekarang kita dah cari nilai-nilai titik yang akan kita gunakan untuk mencari isi padu. Nah, eh? Isi padu yang kita nak cari Mula-mula sekali Kita cari isi padu yang terhasil oleh Segitiga keseluruhan Okey, iaitu si, iaitu Kon Kon, katakan V1 Sama dengan 1 per 3 Dia punya Tapak dia 6 Pi 6 kuasa 2 dia punya tapak, luas tapak dia. Eh? Pi 6 kuasa 2. Dan ketinggian dia pun 6. Okey, Boleh tekan kalkulator. 6 kuasa 3 per 3. 72 pi. Okay. Ini adalah isi padukun. Yang terhasil dengan cara kita mengisarkan. Segi 3. Semua sekali segi 3 itu. Okey, termasuk yang kawasan tidak berlorek ini. Semua sekali ketiga-tiga ni. Kita lorek, kita kisahkan semua sekali dan kita cari isi padu kod. Untuk cari isi padu yang terhasil daripada kawasan berlorek sahaja, cikgu kena tolak dengan isi padu yang terhasil oleh kawasan tidak berlorek ni. Kena tolak. Ha, yang ini yang confusing. Kawasan yang tidak belorek ini bila diputarkan pada paksi Y akan membentuk isi padu. Okey, akan membentuk isi padu. Dia punya isi padu tu macam kubah eh, macam kubah. Aa, macam macam tudung tudung saji. Macam tudung saji. Aa, jadi kita kena cari kawasan isi padu ni. Jadi kawasan isi padu ataupun isi padu yang dihasilkan oleh kawasan yang tidak belorek ini bila dikata diputarkan pada paksi Y, kita cari dia dengan pengambilan DY lah. Okay, DY. Dia punya cross cross sectional area pi x square. Cross sectional untuk DY adalah pi x square. Daripada mana ke mana? Daripada kosong ke dua. Okay, daripada kosong ke dua. Ini kosong, ini dua. Kosong ke dua. Jadi awak pun kena cari pengamiran x square ni awak kena pusing sikit dekat sini. Awak ada y square sama dengan x tambah 4. Jadi x sama dengan y square tolak 4. Jadi x square sama dengan y square tolak 4 kena squarekan dia juga. Okey, kena squarekan dia juga. Jadi kat sinilah yang kena hati-hati. Bila kita squatkan dia, dia akan jadi um, Y kuasa 4. Tolak 8Y tambah 16 dy. Dan buat pengambilan dekat sini. Y kuasa 5 per 5. Tolak 8Y kuasa 2 per 2 tambah 16Y daripada kosong ke 2. Dan awak boleh tekan kalkulator dan dapat jawapan. Okay, so dapat jawapan. Untuk isi padu, awak kena cari V1 tadi tolak V2. Okay, jadi cikgu tak tunjukkan lah. Sebenarnya, kalau awak jelas apa yang awak kena kami, kami terhadap paksi apa, Apakah cross-sectional area dia? Kalau kami terhadap paksi Y, kena ambil pi X square. Kalau kami terhadap paksi X, kena ambil pi Y square. Ganti-ganti dan terus buat pengamiran. Okey, soalan tadi. Tak, tak perlu tambah C. Eh? Sebab dalam ni ada hard. Tak perlu tambah C. Okey, cikgu nak uh, jawab soalan daripada Nelly tadi. Apa soalan dia tadi. Cikgu nak go through soalan awak eh. Cikgu kalau dia tanya volume untuk 180 degree. Okey, cikgu nak cerita pasal volume 180 degree. Dengar eh. Volume 180 degree ni agak tricky. Kalau awak tak hati-hati awak mungkin tersilap. Katakan awak ada cikgu nak cerita sikit. Awak ada satu area. Ni. okay ini adalah um, Ok, saya akan tunjuk contoh yang Saya akan tunjuk contoh yang Yang kita selalu nampak dalam soalan lah Y sama dengan X2-5 Sebagai contoh eh Soalan kata, ini adalah y sama dengan x 2 tolak 5. Soalan kata, cari isi padu janaan yang terhasil apabila kawasan yang di yang dibatasi oleh lengkung dan paksi x ha dia kata batas dia batas dia adalah lengkung y dan paksi X. Dikisarkan 360 darjah ataupun dikisarkan 180 darjah. Okey, putar dikisar 180 darjah pada paksi Y. Sorry, pada paksi Y. Ya betul, pada paksi Y. Okey, dengar eh. Ini kes yang pertama. Apa yang berlaku ialah kawasan yang dimaksudkan dalam soalan ini ialah kawasan yang berada di dua kuadran ini. Berada dekat semua sekali ni. Okey. Jadi apabila kawasan ini diputarkan ada dua bahagian yang bergerak. Bahagian yang pertama katakan bahagian pertama ni A1. Okey, A1 ni akan bergerak ke belakang dan dia akan membentuk isi padu di belah belakang. A1. A1 ni, A1 ni maknanya satu kuadran eh, A1 di sebelah kiri tu dia bergerak dekat belakang, dia dihasilkan oleh A1. Okey. Jadi satu quarter area itu menghasilkan half of the volume. Dan A2 yang di sebelah kanan ini akan pusing ke depan. Pusing ke depan. Dia menghasilkan isi padu di sebelah depan. Jadi isi padu di sebelah depan ini. Isi padu di sebelah depan ini. Dihasilkan oleh A2. Walaupun dia berputar 180 darjah. Tetapi isi padu yang dijanakan. Tetap isi padu yang penuh. Ha, itu yang cikgu nak sampaikan. Boleh faham ke? boleh Ah ha, jadi boleh, cikgu kalau area itu berada di dua kawasan dan diputarkan pada paksi simetri maka dia akan menghasilkan complete volume juga walaupun 180 darjah. Okey, sekarang cikgu tukar sikit soalan dia berbunyi cari isi padu apabila kawasan yang dibatasi batas dia lengkung paksi x dan paksi y lengkung paksi x dan paksi y dikisarkan 180 darjah pada paksi y soalan sama eh hampir sama tetapi batas dia sedikit berbeza jadi saya lukiskan lagi untuk menunjukkan apa yang dimaksudkan oleh soalan ini batas dia dekat mana Soalan ini dikata paksi X, paksi Y dan lengkung. Jadi kawasan yang dimaksudkan dia ialah sama ada di sebelah kiri satu bahagian saja ataupun di sebelah kanan satu bahagian saja. Mana-mana pun tak kisah. Awak ambil di kiri ke, awak ambil di kanan ke, inilah kawasan yang dimaksudkan oleh soalan. Dibatasi oleh lengkung, dibatasi oleh paksi X dan dibatasi oleh paksi Y. Jadi kalau kawasan ini diputarkan 180 darjah diputarkan 180 darjah eh 180 darjah maka isi padu yang terbentuk adalah bahagian belakang je bahagian depan itu tak ada isi padu yang terbentuk kerana sukuan yang bergerak akan membentuk half of the volume setengah je isi padu jadi dekat sini isi padu yang terbentuk awak kena bahagi dua jadi 1/2 daripada isi padu yang asal lah. Jadi dekat sini awak kena bahagi dua. Kenapa kena bahagi dua? Kerana area yang bergerak itu, yang dikisarkan itu berada di satu satu sukuan je. Jadi yang bahagian depan tu tak tak terhasil kerana tidak ada region yang bergerak ke bahagian depan. Nah, ya, jadi kita ambil V kita bahagi dua. Okay, betul. Yang Zeng Ying kata. Jadi, jadi uh, cikgu nak awak faham kes macam ni. Awak jangan hafal eh. Kata 180 darjah uh, sama je isi padu. Bukan, dia tak semestinya. Ataupun ada orang kata 180 80 darjah kena bahagi dua. Bukan, tak semestinya. Awak kena tengok case by case. Adakah kawasan yang bergerak itu berada di dua kawasan? Kalau dia bergerak, dia akan menghasilkan full volume. Yang satu satu sukuan bergerak menghasilkan half volume, di ada sukuan bergerak menghasilkan di ada half volume, total dia full volume. Ataupun kalau satu je area yang bergerak, satu je area yang bergerak, dia akan menghasilkan half volume saja. V, satu per dua V. Okey ke? Uh, ya, Fahad boleh ditanya 90 darjah? Boleh. Sebab soalan ini kalau dia nak uji konsep, pusing 90 darjah ke, cikgu bukan kata tak boleh sebab benda yang sama, konsep dia sama. Okey. Untuk uh, siapa lagi tanya tadi eh? Nur Ayuni, cikgu kenapa bila kembang lab negatif y tu bukan negatif y kuasa 2? Okey, cikgu ada silap pengembangan ke? Cikgu bila biasa buat live ni. yang mana? Cikgu rasa dah betul dah. Okey, yang a uh, okey. Are ni confused kat sini ke? Are ni? Awak confused kat sini ke? Sekarang dah faham belum? Dia macam ni are ni eh. Y kuasa 2 tolak 4 kuasa 2. Kita tak boleh tulis dia macam ni. Nanti tak boleh lah. Ini biasa pelajar buat memang confirm salah lah. Apa yang kita kena buat, kita kena kembangkan satu-satu. Ambil yang ini. Dalam kes ini, Y kuasa 2 jadi Y kuasa 4. Y kuasa 2 kuasa 2 eh. Y kuasa 2 kuasa 2 kuasa 4. Jadi Y kuasa 4. Kemudian 2 darab Y kuasa 2 darab negatif 4. Tolak 8 Y kuasa 2. Then negatif 4 kuasa 2 tambah 16. Okay. Oh ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Okay sekarang cikgu tahu awak confirm apa mana. Yang ini eh. Cikgu tersilap. Betul-betul ayu ni. Saya rasa bukan yang tu yang awak confuse. Yang ini saya saya tersilap. Okay, thank you. Okey betul betul. 8y kuasa 2. 8y kuasa 2 dan bila kita kamekan jadi 8y kuasa 3 per 3. Okey, yang mana lagi yang masih mengelirukan? Cikgu nak jawab semua soalan dulu. Uh, Okey. Apa jawapan nombor 1? Okey, jawapan nombor 1. Awak cuba ganti nilai dia kat sini. Mari kita cikgu ganti nilai. 2 kuasa 5. 2 kuasa 5 per 5. 2 kuasa 5 per 5. Tolak. 8 per 3. 2 kuasa 3. 8. Tambah. 16 darat 2. 32. Okey, boleh tekan kalkulator. 2 kuasa 5. Bahagi 5. Tolak 64 per 3. Tambah 32. Okey, 17 point. 067 pi. Dan tolaklah 2 tadi. Tolak dua ni eh. V1 dengan V2. Cikgu ada beza ke formula putarkan 360 dengan 180? Dia tak ada form, dari segi formula dia tak beza. Dia kecuali kalau awak kena kena darat dengan 1 per 2 ke tak darat dengan 1 per 2. Cikgu kenapa Y tu Tak negatif. Okay. Uh, kenapa tak negatif? Okay, Syamil. Cuba buka mic, Syamil. Yang mana Y yang tak negatif? Y ada dua, tapi Y yang kita nak putarkan, yang kita nak tolak, yang Y dekat atas ni. Daripada kosong ke dua. Ke negatif dua tu kita tak, tak kira lah sebab dia tak termasuk dalam isi padu yang kita putar tu. Jadi dia bukan negatif 2 lah. Kosong ke 2 sahajalah kita ambil. Cikgu dengar ya. Eh, ah, ya dengar. Syamin nak tanya yang mana? Um, saya, masa saya, kenapa? Kan X pindah sana. So dia jadi negatif X. Lepas tu Y pindah sana jadi negatif Y. Oh, right. Uh, di... oh, faham, faham. Faham. Shabat. Shabat. Ah, oh, pam pam, saya siap. Pam. Ah, okey. Okey. Okey, ada siapa-siapa lagi yang confuse eh? boleh tanya sekarang. Cikgu nak bagi satu lagi soalan sebelum kita pergi ke pembezaan iaitu soalan kedua eh. Ha, kali ini pun soalan daripada peperiksaan percubaan yang baru lepas ni iaitu satu soalan kebat lah. Kita baca sama-sama, kita cuba solve sama-sama. Soalan yang berkait dengan isi padu janaan juga. Okay, Raja 4 menunjukkan pandangan sisi permukaan bagi sebuah cawan yang diwakili oleh Y sama dengan AX kuasa 2. Dia kata, pertama sekali cari A dan yang kedua tentukan isi padu air yang diperlukan bagi mengisi cawan kedalaman dia 40 cm dalam sebutan pi. Jadi pertama sekali, kita tengok dulu eh. Dia kata sisi permukaan dalam cawan itu diwakili dengan Y sama dengan AX kuasa 2. Okay. Cikgu nak tanya, daripada persamaan ini je. AX kuasa 2. Cikgu nak tentukan dia punya kedudukan... Paksi X dan paksi Y bagi gambar rajah ni. Sebelum kita buat pengamiran, kita kena tentukan dulu lengkung ini ni, lengkung ini ni, berada di mana di atas satah kates. Katesen plane. Dia berada di mana pada katesen plane. Ha, penting tu eh. Sebab bila kita nak buat pengamiran, kita akan guna koordinat pada katesen plane lah. Koordinat berapa ke berapa, hak dia berapa ke berapa, supaya baru kita boleh buat pengiraan. Jadi, gambar rajah yang dari uh, real life problem macam ni, Mula-mula sekali kita kena pindahkan kepada Cartesian plane. Okay. Tengok eh? macam mana cikgu buat. Untuk pindahkan pada Cartesian plane, pertama sekali cikgu cuba cari dia punya pintasan X dan pintasan Y. Pintasan X dan pintasan Y. Dengan cara cikgu ganti nilai. Apabila X kosong, Y sama dengan kosong. Okay, regardless of nilai A, regardless, tak kisah apa nilai A, bila X kosong, Y kosong. Bermaksud apa? Bermaksud lengkung ini sebenarnya berada ataupun lalu pada asalan. Kosong-kosong. Dia akan lalu pada asalan. Okay, jadi, cikgu akan lukiskan Cartesian plane pada gambar rajah ini. Yang mana lengkung ini lalu dekat titik kosong-kosong dan bersimetri dekat titik kosong-kosong. Okey, bersimetri dekat titik kosong-kosong, lalu dekat titik kosong-kosong. So, dekat sini Y, dekat sini X. Okey, ada apa-apa soalan nak tanya tak? Sampai sini. Ada tak yang tak faham kenapa dia lalu dekat titik kosong-kosong dan dia bersimetri dekat titik kosong-kosong? Ha, siapa ada nak tanya soalan macam tu? Dia mungkin macam ni. Ini pun kita lalu titik kosong-kosong tapi dia tak bersimetri dekat titik kosong-kosong. Dia tidak bersimetri di titik paksi Y. Ini pun lalu origin. Tapi kenapa cikgu lukis macam ni? Ah, okay, tak faham eh? Tak tahu? Okay. Okay, tengah eh. Macam mana? Pertama, bila cikgu ganti titik kosong-kosong, cikgu dapat Titik di mana dia lalulah, dia lalu dekat kosong-kosong. Okay. Satu lagi, cikgu kena tahu. Dia lalu di kosong-kosong itu, dia bersimetri dekat mana? Awak masih ingat lagi tak waktu awak belajar fungsi kuadratik? Awak ada suatu sebutan bentuk macam ni? Ingat tak? Awak belajar dulu? Dalam bab 3 dengan 4, ada satu fungsi kuadratik yang diungkapkan macam ni. Nah ha, ini, ini, ini adalah spaksi simetri. Okay, simetri axis, Spaksi simetri. Iaitu x sama dengan p. Yang ini adalah minimum atau maximum value. Bukan nilai C eh. Bukan pintasan Y tu. Yang Q tu bukan pintasan Y. Okey. Jadi dalam kes ini. Kalau awak perasan yang ini AX square ni adalah AX tolak kosong kuasa 2. Okay, Q dia pun kosong. Jadi kita boleh tulis dia sebagai AX kuasa 2 lah. Jadi daripada sini awak nampak dia punya symmetrical axis. Paksi simetri dia adalah X sama dengan kosong which is pintas paksi Y. Paksi Y itu adalah symmetrical axis. Sebab Kira itu lengkung yang ayah. cikgu kalau jumpa je Y sama dengan AX kuasa 2 confirm ah kosong ah kosong. Ah betul, betul. Kalau dia tidak ada sebutan ketiga. Kalau dia tidak ada sebutan ketiga. Kalau contohnya macam ni, ah ha, ini kalau macam ini, ini bukan ah uh, lalu bukan bersimetri dekat paksi Y. Bukan macam nilah. Ah ha, bukan. Sebab ada belakang ni. Yang ini kita kena buat, kita kena cari paksi simetri dia. Ha, kalau awak masih ingat paksi simetri, formula paksi simetri ialah negatif B per 2A. Yang ini kita belajar dalam, kita belajar dalam fungsi kuadratik. Ini adalah formula untuk cari paksi simetri. So dalam kes ini, paksi simetri kalau awak nak guna formula dekat sini pun boleh. Iaitu negatif B per 2A sama dengan kosong per 2A tetap kosong. Jadi X sama dengan kosong adalah paksi simetri. Jadi dengan kata lain, kalau awak jumpa fungsi bentuk macam ni, dia memang akan bersimetri dekat paksi Y lah. Tapi kalau awak jumpa bentuk yang ada X satu lagi dekat belakang, ini ada paksi simetri yang berbeza. Walaupun yang ini lalu asalan juga. Ini lalu asalan juga eh. Yang AX square tambah X itu lalu asalan juga. X kosong, Y kosong. Tetapi paksi simetri dia bukan paksi Y. Ha, dia berbeza sikit. Okay. Jelas ke tak jelas? Ke nak cikgu explain sekali lagi? Cikgu ulang sekali lagi eh? Okay. Kalau awak jumpa macam ni. Maka yang ini memang confirm lalu asalan, kan adalah asalan kosong-kosong, dan dia bersimetri dekat paksi Y. Kenapa? Kerana formula paksi simetri negatif B per 2A, dalam kes ni B dia adalah kosong, maka dia akan bersimetri dekat X sama dengan kosong paksi Y lah. Tapi kalau awak, awak ada, contohnya macam ni okay. Ini Ini Um, paksi simetri dia bukan dekat paksi Y. Dia dekat somewhere else. Okay, paksi simetri dia dekat somewhere else. Iaitu, dia lalu origin juga. Dia mesti lalu origin juga sebab bila X kosong, Y kosong. Tapi paksi simetri dia adalah somewhere else. Jadi dia sedikit berbeza antara dua bentuk ni. Okay, jadi sekarang kita dah tukarkan um, cawan ini berada di atas. Saya kepadangkan dulu. Berada di atas satah ketesan. Bila dia berada di atas satah ketesan, next apa yang kita akan buat ialah kita tentukan titik-titik pada satah ketesan. Awak tengok dekat sini, titik pertama kita boleh tentukan dengan cara dia punya panjang dan lebar cawan tersebut. Diameter cawan 30, 30 kiri ke kanan hujung ke hujung, maka dekat sini koordinat dia adalah 15. Dan tinggi cawan itu 60, maka koordinat y dekat titik hujung tu adalah 60. Jadi 15, 60 adalah titik yang berada di hujung cawan tersebut selepas kita letakkan cawan itu pada sata kateter. Boleh faham eh? Sampai sini, guys? Boleh. Okay. Sekarang, kita tengok eh. Macam mana nak menentukan nilai A, awak gantikan titik yang awak dapat tadi. 60 sama dengan AX kuasa 2. Okay, AX kuasa 2. Iaitu 15 kuasa 2. 60 bahagi 15 kuasa 2 ialah 4 per 15. Jadi A sama dengan 4 per 15. Okay, jadi tentukan nilai A, A adalah 4 per 15. Okay, guys. Ha ya, yeah. dia akan bagi dua sama rata lah sebab dia bersimetri. Dia bersimetri. Macam mana cikgu tahu dia bersimetri? Kerana persamaan kuadratik ini sifat dia memang bersimetri. Kalau kuadratik je, dia adalah suatu lengkung parabola. Kita panggil parabola eh. Parabola ni macam kita punya astro punya piring tu, kita bagi parabola juga. Jadi piring dia tu berbentuk parabola, lengkung ni berbentuk parabola yang mana paksi simetri itu membahagi dua lengkung itu kepada lengkung yang sama besar. Sama dia, jarak dia sama. Jadi kalau kita ada paksi simetri dekat tengah tu, dua ni memang samalah. Dia akan bahagi dua tepat. Okay. Itu soalan A. Untuk soalan B, yang ini yang pengambilan ni. Dengar eh. Kalau keluar soalan ni dalam exam tahun ni, awak yang join kelas cikgu pada pagi ni, Harapnya boleh jawab. Sebab ini soalan uh, yang keluar dari trial ni. Orang yang sama ni buat, uh, buat soalan SPM nanti. Ha, jadi kita jawab trial ni sebenarnya kita dah dapat sedikit gambaran. Macam mana soalan yang nak keluar nanti. Okay, soalan kata. Cari isi padu air dalam sebutan pi dengan kedalaman 40. Jadi kedalaman 40 ni dekat sini air. Jadi inilah 40. Cikgu nak tanya awak. Macam mana dah dapat isi padu air ni? Katakan ini adalah kawasan permukaan air. Okey, permukaan daripada pandangan kita lah. Jadi, this area, kalau kita putarkan pada paksi apa? Paksi Y ke paksi X untuk dapatkan isi padu air? Untuk air. dapatkan gelas? Paksi Y. paksi Y. Dia mesti pada paksi Y lah. Jadi isi padu yang kita nak cari ini kita kena kame pada DY. Sebab kita kena putarkan uh, cross-sectional air ni, gelas yang kita, menghadap kita ni bukan cross-sectional sebenarnya. Dia permukaan air ni, permukaan depan air ni 360 ataupun 180, sama eh, jawapan dia sama. Putarkan 360 ke, putarkan 180 ke, sama jawapan dia. Kenapa? Sebab dia berada, dia mempunyai dua permukaan. Jadi dua permukaan ni kalau 180 dapat full volume. Kalau 360 pun dapat full volume. Isi padu yang sama. Kalau putar tiga kali pun 720. Sorry, putar dua kali pun 720 pun dapat volume yang sama. Jangan darat dua pula. Dia dapat isi padu yang sama. Sebab volume ini adalah ruang. Volume ni adalah ruang. Ruang taken by the this uh, air. Ruang dia sama. Bukannya air itu jadi dua kali ganda. Kalau kalau kami dua kali, tiga kali air jadi tiga kali ganda. Tak. Air tetap air yang sama. Isi padu yang sama. Okey. Jadi kami 180 ke 360 ke dia akan dapat full volume yang sama. Which is pi x square. Daripada mana ke mana? Dari kosong ke 40. Dari kosong ke 40 dy. Okay. So sekarang kita sudah ada kita sudah ada tadi. Kita sudah ada iaitu y sama dengan 4 per 15 x kuasa 2. Kita kena pusing sikit lah. 15y per 4 sama dengan x kuasa 2. Jadi yang ini yang kita nak which is 15y per 4. Cikgu keluarkan dia. 15 per 4 pi x kuasa 2 adalah y. Jadi daripada kosong ke 40. Kita keluarkan eh 15 per 4 pi itu keluarkan ke depan. Gantikan x kuasa 2 sama dengan 15 y per 4 dan keluarkan ke depan dan baru kita buat pengamiran kat sini. 15 per 4 pi y kuasa 2 per 2 Daripada kosong ke empat puluh. dan gantikan dia. Lima uh, belas per lapan pi. Empat puluh kuasa dua. Seribu enam ratus. Okey. Seribu enam ratus. Per lapan. Tarap. Lima belas. So jawapannya adalah. Tiga ribu. Kenapa per 8? Oh ok. Kenapa per 8? Dua kat luar, kat dalam ni cikgu keluarkan ke depan darat dengan 4. Ok. Fadilah tanya kenapa pada paksi Y? Kenapa pada paksi Y? Bila kita putarkan pada paksi Y, kita akan dapat gelas punya bentuk lah. ini kan gelas punya bentuk. Dapat gelas punya bentuk. Kalau putar pada paksi X, this area putar pada paksi X, dia tak dapat gelas punya bentuk lah. Dia dapat bentuk lain. Dia akan dapat bentuk lain. Dia akan dapat bentuk macam ni. Kalau putar paksi x, Awak akan dapat bukan gelas lah. Something else awak akan dapat. Okay. Okay. So, Hana tanya. Y kuasa 2 per 2 dari mana? Y kuasa 2 per 2 daripada pengamiran. Hmm, ni pengamiran. Cikgu akan ambilkan Y. Y kuasa 2 per 2. Cikgu buat pengamiran. Cikgu buat pengamiran. Cikgu dapat Y kuasa 2 per 2. Um, cikgu. Ya. Yeah. Um, y kuasa 2, 1,600. Kan, uh, kita akan masuk 40. So, 40 kuasa 2, 1,600. Betul. Um, bukan perlu bahagi 2 kah? Oh, tak, 2 ni cikgu dah keluarkan ke depan. Okay. 5, ha, jadi cikgu cikgu tak bagi dua lah. Tapi kalau bagi dua tak payah darat dengan empat lah kat luar. Oh, Thank you. Okay. Um, Syar Syarifah dah faham belum? Kenapa jadi lapan? Dua dengan empat cikgu keluarkan. Jadi okay, kalau awak tak nak keluarkan pun tak apa. Sini akan kekal 4 Sini akan jadi dua lah. Sama je eh. Siapa nak tanya lagi boleh buka mic ataupun boleh tulis. kalau y ax kuasa 3. Kalau y ax kuasa 3 pun sama. Ah ha, pun sama. Cuma dia punya bila nak buat pengamiran tu dia jadi complicated sikit. Sebagai contoh eh, cikgu bagi contoh ada soalan pernah keluar, bagus soalan awak ni. Ada satu soalan pernah keluar, dia bagi macam ni. Cikgu buat satu soalan, untuk tunjukkan kawat dia kata satu gelas satu cawan jap eh jap cawan ni flat kat bawah ni okay. dia kata permukaan cawan ni permukaan dalam cawan ini diwakili dengan satu fungsi iaitu y sama dengan ax kuasa 3. Okay. Dan dia kata contohnya, eh, cikgu ambil soalan tadi, cikgu pusing sikit yang itu 30 lebar dia ni 60 tinggi dia ni adalah 60 60 dengan 30. 30, ini 60. Okey, ini ada satu soalan eh. Pernah keluar dalam exam. Bagus soalan yang bertanya tadi. Bila awak dia tukar jadi kuasa 3 je, dia hampir sama kaedah dia. Tetapi dia 3 kali ganda susah. Tapi dia sebenarnya boleh dijawab lagi. Nak nak cikgu explain ke soalan ni? Okey, cikgu tunjuk eh. Okey, alang-alang awak tanya, cikgu tunjuklah kita go deep hmm. untuk contoh ni. Jadi pertama sekali cikgu kata tadi bila awak nak solve soalan bentuk macam ni, kita kena mapkan cawan ini pada satah kates. Ha, itu pertama sekali kita kena buat. Okay. Satah kates ini kita kena check sama ada apabila X kosong, dia lalu tak origin. Dalam kes ini X kosong, Y kosong. Bermaksud lengkung ini akan lalu origin. Okay, faham eh? Lalu origin. Jadi kalau cikgu nak letak lengkung ini di atas sata kartesen, macam mana dia akan berbentuk? Dia akan berbentuk macam ni. Dia lalu origin. Lalu origin. Dan ini adalah lengkung kubik. Lengkung kubik awak tahu bentuk dia macam mana? Bentuk dia. Ini adalah lengkung kubik. Iaitu Y sama dengan AX kuasa 3. Lalu dekat origin. Okey. Next, awak tengok dia punya tapak ni flat. Ha, tapak ni flat dia kata kat sini adalah 10. Contohnya eh. 10 yang atas tu 30. Okay. Jadi, tapak itu sebenarnya adalah dia potong kat tengah ni. Dia potong kat sini dan dia ambil kawasan ini menjadi cawan. So, tapak ni saya explainkan kat awak. Yang mana ini adalah 5. 5 eh. Kenapa? Ini pun bersimetri juga. Dia akan lalu dekat tengah ni. Simetri. Lalu dekat tengah tu. Maksudnya 5 kat situ. Yang dekat sini adalah 15. Okay. 5, 15. Jadi cawan itu, kawasan cawan ini sebenarnya adalah kawasan cawan ni yang saya warnakan ini adalah kawasan nilah. Pernah keluar dalam satu exam eh tahun lepas. Kuasa tiga punya cubic kena keluar. Okey, sekarang kita nak menentukan nilai a. Awak pun macam mana nak menentukan nilai a? Tengok eh macam mana nak menentukan nilai a? Yang awak tahu adalah tinggi dia ni 60. Tinggi dia tu 60. Katakan dekat sini adalah dekat sini adalah satu nilai uh, B. Katakan ini adalah B. Jadi dekat atas ini adalah B tambah 60. Kita tak tahu nilai B ini. Kita tak tahu dia tinggi dekat mana daripada paras paksi X. Tapi yang kita tahu B dan B tambah 60. Sebab apa B tambah 60? Sebab tinggi cawan tu adalah 60. Okey, boleh faham tak sampai sini? Apa yang cikgu tengah buat ni? Aha. Okey. Tengok eh. Jadi dekat titik ni cikgu akan dapat satu titik koordinat lah. iaitu 5 B dekat sini 15 B tambah 60. Okey. Sekarang so, cikgu dapat dua titik menggunakan tinggi dan lebar tinggi dan uh, tinggi cawan iaitu 60, tapak dia 10, jadi bahagi 2 je jari, jari tapak dia jadi 5, permukaan cawan dekat atas tu 30, bahagi 2 jadi 30. Okay. Jadi cikgu akan buat persamaan pertama, iaitu cikgu akan gantikan ke dalam AX kuasa 3. Eh. Titik yang pertama cikgu ganti ialah 5B, jadi Y dia adalah B, A adalah 5 kuasa 3, 1, 2, 5, A. Ini adalah persamaan pertama. Kemudian cikgu akan gantikan 15B tambah 60 ke dalam persamaan kedua. Jadi B tambah 60 sama dengan uh, A darab 15 kuasa 2. 15 kuasa 2 ialah 225. Oh, sorry, kuasa 3. 15 kuasa 3 tadi 5 kuasa 3. Okey betul 5 kuasa 3. 15 kuasa 3 betul eh. So, thank you. 3375. Okey jadi awak dapat persamaan kedua. Selesaikan dua persamaan ini 2 tolak 1 okey b tolak b akan hilang jadi 60 3375 tolak dengan 125 awak akan dapat 3250 a. Jadi a awak akan dapat 60 per 3250. Iaitu 6 per 325. Ha, so sekarang kita dah dapat jawapan dia. A sama dengan 6 per 325 X kuasa 3. Untuk soalan untuk cari A lah. Okay, boleh faham tak? Ha, tu cikgu kata tadi kalau ditukar je X kuasa 3 which is dalam soalan yang cikgu tengok sebelum ini dia X kuasa 3 sebenarnya. Yang trial dekat Kedah ni dia keluarkan bukan Kedah ni. Ni trial negeri Kelantan dah saya cikgu. Dia dah tukar jadi kuasa 2 nak bagi senang sikit. Okey eh. Sampai sini okey eh. Okey. Kalau sampai sini okey. Next macam mana kita nak cari isi padu dia. Ha, sama juga macam tadi. Isi padu ialah pengamiran dy pi x kuasa 2 daripada b daripada b ke b tambah 60. Okey, b tu apa? Awak boleh carilah nilai b. B awak ganti balik ke dalam ni. B sama dengan 125 darab 6 per 325. Which is awak dapat 30 per 13. Okey, jadi kat sini 30 per 13 tambah 60 akan dapat 810 per 13. Ha, jadi inilah pengamiran yang awak perlu buat. Okey, satu lagi yang akan menjadi susah kat sini ialah untuk mencari x kuasa 2. Okey, x kuasa 3 ialah 325y per 6. Ini adalah x kuasa 3. Macam mana nak jadikan X kuasa 2? Untuk jadikan X kuasa 2, kita kena kuasa 2 per 3. Di kiri kuasa 2 per 3. Di sebelah kanan pun kena kuasa 2 per 3. Bila kita kuasa 2 per 3 di kiri, kita kuasa 2 per 3 di sebelah kanan. Yang sebelah kiri kita akan dapat X kuasa 2. Yang sebelah kanan itu kita akan dapat um, 6. Okay. 3.25 bahagi 6. Kita boleh tekan kalkulator eh. Kuasa 2 per 3. Kuasa 2. Okay. Dan immediately punca kuasa 3 lah. Iaitu 14.316 Y kuasa 2 per 3. Boleh dikankan kalkulator. Dan kat sini awak buat pengamiran. Pi, darab 14.316. Y kuasa 2 per 3, dy. Daripada mana? 30 per, 1 per, 30 per 13 dan 810 per 13. Okey. Iaitu boleh buat pengamiran dan selesaikan. 14.316. Y kuasa 5 per 3, dy. 3 dan tambah 2, 5, 5 per 3, 5 per 3. Daripada 30 per 13, 8, 1 kosong per 13. Okay. Boleh keluarkan. 3 per 5 pi, 14.316. 8, 1 kosong per 13, kuasa 5 per 3. Ini boleh tekan kalkulator eh dan 30.13 kuasa 5 per 3. Okey, Dan boleh dapat jawapan akhir. Ha, ini ini cikgu kata tadi dia jadi complicated. Soalan awak tu simple je. Cikgu kalau qubit macam mana pengiraan dia a little bit complicated. Okey. Tapi kalau awak faham apa yang cikgu cuba tunjukkan ini. In case awak jumpa soalan ni dalam kebat nanti. Awak tahulah idea dia awak ada. Okey ke tak okey? Tak okey? Okey. ini soalan dua daripada bodi cikgu gue. Eh. Sebab ada orang tanya tadi, cikgu tunjuklah. Dan soalan ini pernah keluar dari peperiksaan tahun lepas. Uh, dua tahun lepas tak sejak cikgu dalam percubaan. Okey, mari kita tengok satu soalan lagi. Nah, uh, ini adalah satu, sebenarnya cikgu nak cover dua topik hari ini. Tapi nampaknya cikgu cover pengambilan sajalah. Okey. Um, uh, pembezaan nanti kita akan cari masa lain. InsyaAllah kita akan ada banyak masa lagi lah dalam cuti ni. Mari kita tengok satu lagi soalan iaitu berkenaan dengan luas dan isi padu. So kali ni cikgu nak tunjuk soalan luas satu lagi eh. Okay. Semua sekali pandang ke skrin cikgu Azuddin dan cuba faham apa yang cikgu nak explain ini. Soalan kata diberi lengkung ini adalah y sama dengan 5 per x squared. 5 per x squared ini lengkung dia lah. Dia kata, luas kawasan A adalah sama dengan luas kawasan B. This area, dua ni, adalah sama. Yang merah dengan yang warna biru ni, sama. Cari nilai K. Jadi untuk jawab soalan ini, definitely kita tahu macam mana nak cari luas lah. Nak cari luas, formula luas ialah kalau kita nak kita nak cari daripada lengkung kepada paksi X, maka luas A, kita buat dulu persamaan, luas B, luas A sama dengan luas B. Luas A adalah pengamiran dari 1 ke K, Y dx, manakala yang ini K ke 5, Y dx. Okay, kita akan buat dua persamaan, satu persamaan. Satu persamaan tu berdasarkan luas dia lah. Luas A sama dengan luas B. Oh, okay, Farid nak tengok balik. Kejap lagi saya tunjuk balik. Um, daripada sini, awak pun buat pengamiran. Iaitu, 5 per X kuasa 2. Cikgu akan tulis 5X-2. Yang sini pun, Cikgu akan tukar dia 5X negatif 2 DX. Dan cikgu akan buat pengamiran. 5X negatif 1 per negatif 1. 5X negatif 1 per negatif 1. Okey. Dan ganti nilai. Sebelum ganti nilai lebih senang kalau negatif lima tu kita keluarkan dulu. Lima bahagi negatif satu, negatif lima lah. Dan satu per X lebih senang lah. Okay. Yang ni pun sama. Negatif lima letak kat luar, satu per X. eh okay. Bila dalam situasi macam ni baru senang nak ganti. Negatif lima, satu per K, tolak satu per X. Negatif lima, satu per lima tolak satu per K. Okey, buka kurungan. Negatif lima per K tambah lima sama dengan negatif satu tambah lima per K. Bawa ke sebelah. Negatif sepuluh per K sama dengan negatif enam. Okey, K okay, sama dengan negatif 6, negatif 10 per negatif 6, negatif 5 per 3. Okey, cikgu harap awak dapat tangkap lah apa yang cikgu cuba explain dalam contoh ni. Ini satu soalan daripada trial yang baru lepas eh. Iaitu soalan ini menguji tentang konsep pengamiran untuk mendapatkan luas yang melibatkan dua kawasan yang diberi sebagai dua kawasan yang sama besar. Okey, boleh faham tak soalan ni? Sebelum cikgu patah balik nak bagi Faris salin kejap. Ada siapa-siapa nak tanya tak dekat soalan ni? Okey, kita tengok satu lagi eh. Bukan cikgu patah balik ke soalan ni. Yang Faris nak salin kejap. Part mana tu? Kenapa sama cikgu? soalan kata apa? dia dah bagi dalam soalan Ayuni. ni. Awak tak boleh nampak melalui ni je tak tengok lukisan tu tak lukisan tu tak tepat eh kenapa putus cikgu ya yeah? macam mana boleh dapat B tadi saya tak sempat Uh, yang soalan ni eh. Soalan. Soalan ah, luas tadi eh. Ni. yang B tambah 60. Tak tak. Lah. Soalan yang dia nak screenshot tadi. Yang ni eh. Ah, okey. Macam mana boleh dapat B? Uh, uh, saya tak faham. Saya ganti balik dalam ni lah. 125 darab A. Dapat B. Ni. A, A awak faham? Macam mana dapat A? A saya selesaikan sentaklah pertama dengan bersama kedua tu. Yang B tambah 60 tu macam mana cikgu boleh dapat? Ha, B tambah dengan 60 ni ialah 50. ketinggian cawan tu dia kata 60. Ketinggian dia adalah 60. Jadi kalau tapak cawan tu koordinat dia YB, 5B. Maka permukaan atas cawan tu adalah B tambah 60. Sebab tinggi dia ni 60. Tinggi cawan tu, soalan dah bagi, 60. Dalam soalan ni lah yang saya tukar ni lah. Okay. Faham, um, faham. Okay. Cikgu. Ya. Yeah. Mana dapat 810 per 13 tu? 810 per 13. Okay, mana 810. Yang, yang lagi satu tu. Ha, yang ni. Yang ni. Ha, 810 per 13 kini tu. Ha, cikgu tekan... Cikgu nilai A, nilai, nilai B lah. Uh, ini adalah pengamiran daripada B ke B tambah 60. Inilah yang cikgu dapat ni. B 30 per 13. Ni B 30 per 13. Okey. Manakala, hal atas dia ni adalah B tambah 60. B tambah 60. B tambah 60 ialah 30 per 13 tambah 60. Cikgu tekan kalkulator tadi, cikgu dapat 810 per 13. B tambah 60 ni adalah dekat atas cawan tu. Cawan dekat koordinat atas dia tu. Dekat level cawan ni, dekat cawan ni, level atas dia tu B tambah 60. Tapak cawan ni adalah B. Jadi kita kami daripada B ke B tambah 60. Okey ke? Boleh faham ke? Cikgu dapat daripada mana? Faham, faham cikgu. Okey. ini agak complicated. Cikgu nak awak cuba hadam satu-satu eh. Kena cikgu ulang sekali lagi soalan ni? Soalan ni memang kebat lah. Kebat untuk pengamiran. Kalau pengamiran nak keluar kebat tahun ni, bentuk macam ni lah soalan dia. Ulang baliklah cikgu. Ah okey, cikgu ulang daripada awal eh. Cikgu ulang slowly. Okey. Uh, soalan dia berbunyi, Okay, cikgu copy soalan dia dulu. Cikgu ulang balik, soalan ini Okey, ini soalan dia. Yaitu tapak satu cawan mempunyai diameter 10 10 cm dan permukaan atas cawan itu mempunyai diameter 30 dan ketinggian cawan ini adalah 60. Okey. Permukaan dalam cawan itu diwakili dengan fungsi y sama dengan ax kuasa 3. Itu soalan dia lah. Ha, soalan kata, cari isi padu air dalam cawan tersebut. Ha, simple je soalan dia. Cari isi padu air dalam cawan tersebut. Okay. Untuk mencari isi padu air, pertama sekali, langkah yang pertama, eh, awak nak selesaikan soalan kebat, langkah yang pertama, awak kena ambil cawan ini, letakkan di atas paksi XY. Satah Katerson. Okay. Satah Katerson, pertama sekali kita kena tahulah Uh, dia punya pintasan Y, pintasan X, dia punya pintasan-pintasan tu kita kena tahu. Jadi cara titik yang paling kita pertama sekali kena uji, X kosong dan Y kosong. Dekat mana dia berada. Bila X sama dengan kosong, cikgu dah dapat automatik Y sama dengan kosong. Jadi bermaksud fungsi QB ini melalui asalan. Ha, jadi cikgu akan lukis ha, Cartesian plane dan Cartesian plane ini cikgu lukis dia mesti melalui asalan. Okay. So ini adalah cubic function. Cubic function ini tapak dia flat eh. Gelas ini tak bolehlah kita katakan gelas ini berada dekat uh, terus tinggi dia macam ni. 60 tak boleh. Kenapa? Dekat tapak tapak kubik tu dia bukan flat. Okey, dia adalah lengkung. Dekat titik asalan itu dia satu lengkung. Dia bukan flat 60. Dia dia tak boleh tak match dengan situasi tapak yang flat lah. Okey. Jadi bermaksud apa? Bermaksud cawan ini berada somewhere sedikit tinggi daripada level asalan. Jadi cawan itu sedikit tinggi daripada level asalan. Yang mana sedikit tinggi itu kita letak ajalah. Ha cikgu. Lorekkan kawasan yang cikgu lakarkan ini yang menunjukkan bahawa kawasan yang cikgu lakarkan ini ha, sama dengan kawasan lorek cawan yang asal tu. Boleh faham tak sampai sini? Boleh follow tak sampai sini? Kedah tak boleh follow. Okay. Tak? Okay. Okay. Boleh eh. Jadi yang kita tahu bahawa tapak jejari jejari bagi tapak dia ni katakan ini 10 maka separuh dia adalah 5. Jadi kat sini 5 lah. X dia 5. Yang satu lagi ini 15. Okey, 5, 15. Dia punya Y. Dia punya Y. Kita tak tahu. Dia punya Y kita tak tahu. Tapi kalau awak nak cari dia, senang je. Y kita tak tahu. Tadi cikgu guna B, tadi cikgu guna B, kali ni cikgu tak guna B. Cikgu terus ganti, X sama dengan 5, jadi Y dia sama dengan 125A. Jadi dekat sini sebenarnya adalah 125A. Tadi cikgu guna B, benda yang sama eh, 125B. Apabila X sama dengan 15, jadi 15 kuasa 3. cikgu dapat 3375. Y sama dengan 3375A. Jadi dekat sini adalah 33 mana tadi? 3375A tambah 60. Kenapa tambah 60? Okey, sorry eh. Tak ada tambah 60 lah. Dekat sini adalah 3375A. Koordinat Y dia lah. Dan beza dua ni adalah 60. Beza dua tu adalah 60. Jadi sebenarnya kalau cikgu ambil 3, 3, 7, 5A tolak dengan 1, 2, 5A cikgu dapat 60. Nah, ya, kali ni cikgu tak guna B supaya awak tak confuse. Tolakkan dua beza 2Y ni tolak dengan 1, 2, 5 jadi cikgu dapat 3, 2, 5, 0A sama dengan 60. Jadi A sama dengan 60. 6 per, 6 per 3, 2, ha, Jadi, 6 per 3, 2, 5. Cikgu dapat A dia. Y sama dengan 6 per 3, 2, X kuasa 3. Okey, boleh faham tak sampai sini? Guys, boleh follow lagi tak sampai sini? Boleh. Okey, ini baru nak cari A. Eh? Sekarang kita nak cari isi padu dia isi padu dia, of course kita kena kisarkan area yang berlorek itu kepada paksi Y. So dekat sini dy. Dia punya cross sectional area pi x square. Okay. Yang menjadi masalahnya sekarang, yang kita ada adalah x cube. Jadi kita tukar dulu y sama dengan 6 per 325 x cube. Jadi x cube sama dengan 325 per 6 y. Okay, kita nak x squared bukan x cube. Jadi untuk jadikan dia x squared, kita kena kuasa 3 kuasa 2 per 3. Okey, 3 dengan 3 akan cancel, tinggalnya kuasa 2. Jadi sebelah kanan pun kena kuasa kuasa yang samalah iaitu kuasa 2 per 3. So dekat sini kita dah ada x squared sama dengan 625. Ha, tadi cikgu dah kira tadi 625 per 6 625 per 6 adalah ni. 325 per 6 kuasa 2 per 3 adalah 14.314. 14.314 Y kuasa 2 per 3. So, kita tahu yang kita nak kamekan ini adalah pi darab 14.314 y kuasa 2 per 3 dy. Okey, oh. daripada mana ke mana? Ha, daripada mana ke mana? Awak tengok baliklah dekat atas ni. Daripada mana ke mana ganti 125 darab A. 125 darab A. A pun kita dah ada tadi. 6 per 35. 6 per 325. Awak dapat? 30 per 13. Kat sini 30 per 13. Ha yang satu lagi 3375 darab a 3375 darab a 6 per 35 awak akan dapat okey cikgu ada tersilap tadi kot ah uh, yang ini sepatutnya jap 810 ah uh, betul-betul tak betul, sama-sama 810 mana gambar ajar cikgu ini adalah 810 per 13. Samalah. Okey, jadi awak pun buatlah pengamiran daripada mana ke mana. Daripada 30 per 13 ke 810 per 13. Okey, okay, jadi the rest tu dah sama macam sebelah lah. Inilah. Cikgu buat pengamiran tadi, cikgu tunjuk lengkap. Yang ini cikgu rasa awak boleh tengok balik. Okey, jadi cikgu rasa 14.316, ya yeah, betul. Cikgu rasa kita akan end kat sini. Cikgu harap sesi 2 jam ni uh, awak boleh revise something lah. Okey, 2 uh, jam nak belajar pengamiran sebenarnya too short lah. Bagi orang yang tak ada asas, memang tak boleh faham. Kalau kita cover dalam masa yang pendek dan cikgu pun cover memang habis laju ni sebab cikgu nak tunjuk soalan-soalan kebak aras tinggi. Tapi yang bagi orang yang dah ada asas, soalan-soalan yang aras tinggi ni mungkin dia boleh follow dan boleh faham dan boleh cuba bawa balik. Bagi orang yang masih tak berapa ada asas tadi, soalan mula-mula tadi tu soalan yang bagus untuk ulang kaji. Eh? Soalan nombor sembilan ni. Ini soalan percubaan juga ni. Yang tadi pun soalan percubaan juga tapi aras yang berbeza. Satu kuasa tiga, satu kuasa dua. Okey, jadi cikgu nak berhenti kat sini. Okay dia untuk soalan ini 53 betul 53 kita jumpa minggu depan eh minggu depan insyaallah cikgu akan fokus kepada vektor kot nah tengoklah vektor ataupun pengamiran ataupun pembezaan ataupun fungsi trigger nanti cikgu akan pilih satu topik satu minggu okey itu saja uh, yang belum daftar untuk kelas minggu depan minta daftar dalam grup kita eh ada satu lagi borang pendaftaran untuk untuk rekod MMU lah. MMU ni dia organisasi besar. Dia kena ada PDPA punya clause, Dia tak boleh buat simply buat class macam tu. Jadi awak kena register dulu baru boleh join. Percuma je kan. Eh? Jadi awak register je lah. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Ya, terima kasih. Eh. Okay. Terima kasih cikgu. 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 Okey. Bye. -bye. Yes, Terima kasih cikgu. Sama-sama.